Hai guys, hari ni kita ada Teyes Luxone khas kepada pengguna Proton X50 yang nak upgrade atau tambah features and function. Anda boleh upgrade kepada Teyes Luxone. So, untuk screen display Teyes Luxone ni bersaiz 12.3 inci dengan paparan skrin yang lebih details dan saiz skrin yang lebih besar. Dan selepas pemasangan Teyes Luxone, anda akan dapat enjoy features CarPlay atau Android Auto dapat digunakan di mana tiada pada original head unit sebelum ni. Untuk Teyes Luxone juga ada split screen di mana anda boleh enjoy dua apps pada waktu yang sama. Jadi untuk bahagian radio pula, Teyes Luxone ni ada dua jenis radio iaitu local radio dengan user interface yang menarik dan juga mempunyai international radio.